soalan terakhir yeah. And Dato' Mufti, my last question okay. uh, ni tak ada kata dakwah tentang solat sebenarnya sebab saya selalu tertengok di media sosial, uh, orang berkongsi bahawa kalau orang yang tinggal solat masa muda-muda, dia kena kadal semua solat dia, selagi mana dia tak kadal solat itu, dia tidak boleh solat sunat, so adakah ini benar? Itu saja. terima kasih Tuan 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 <laughs> tuan-tuan dan puan-puan hadis tak sebut dia tak leh qada sembahyang tak leh sembahyang sunat tapi buku fekah memang ada sebut kadang-kadang orang ni baca buku fekah dia jadikan begitu terikat dengan apa yang ditulis oleh memang tokoh tanpa melihat kepada realiti kehidupan manusia secara umumnya ada dua aliran di kalangan para ulama tentang orang yang meninggalkan solat. Kalau nak tambah tiga lah. Tapi ringkasnya jadi dua. Yang pertama ialah mereka yang menyatakan siapa yang tinggalkan solat dia berdosa besar. Okay, the, the one of the major sin kan antara dosa yang besar ni ialah ya, selain daripada membunuh orang sampai membunuh orang ialah tinggalkan solat. Dia tinggalkan solat dengan dosa besar. Apa ubat dia? Apa penawarnya? Dia kena qada, taubat dan qada. Itu satu. Aliran yang kedua dia kata tinggalkan sembahyang ni dosa besar. Bukan sekadar dosa besar, keluar pada agama. Dan di kalangan mereka tu menyebut bahawa bukan kalangan mereka menyebut tak ada kodoh. Sebab semayang ini kitaban mawkuta. Ketetapan yang telah mengikut waktu. Antara argumen mereka apa? Antara argumen mereka ialah orang yang haid. Dia boleh puasa tak? Boleh puasa Ramadan tak? Dia boleh solat tak? Dia wajib qadar puasa tak? Tak. Dia wajib qadar puasa tak? Dia wajib qadar solat tak? Kerana dia kata, solat ketetapan mengikut waktu. Bila dia telah berakhir, berakhir. Faham maksud saya? Ini argument. Argument ini khususnya di dalam hambali. Dan hambali dia, mereka memang cenderung untuk mengeluarkan orang yang tak salat. Dia daripada tak Islam. Tanya mereka. Mereka ni kadang-kadang suruh sebut tentang bin ah Hasanah ni. Kalau orang tu semayang, jadi macam mana? Adakah tak sah kalau dia semayang terawih? Ha? Ha? Kerana dia ada empat rakaat subuh yang tak dikodol lagi, dia salat. Apa? Sunat. Dia semayang uh, apa? Qiyamul lain lumpamanya. Tahajud. Oh, tak dapat pahala. Tentu dapat pahala untuk dia. Cuma adakah persoalan pukahak kata dia kena qadha tak yang tu? Macam saya kata tadi, sebahagian pukahak kata, ataupun majoriti pukahak kata, majoriti kata qadha. Dia qadha lah dengan kemampuan dia. Yang kedua kata, tak payah qadha. Taubat yang sesungguh, sungguh kalau Mari dah umur 80 tahun dah tak jumpa saya, saya habak kata, toba lah Oi. Tak mayang berapa tahun, tak mayang 60 tahun toba lah baju. Mudah-mudahan Tuhan nampun. Janganlah kita bebankan orang sehingga memberikan manusia putus asa untuk kembali pada Allah dengan pandangan-pandangan hukum kita yang sempit kalau dia kata ya, saya perlu qada kalau pak cik rasa masih ma cukup masa nak qada qada saya ni nak pi bilik air pun duk kata raklah ni oh dia dengar dengan tu tak apalah saya masuk neraka dululah <laughs> so tengoklah siapa yang tanya kita sebab tu orang tanya ibnu abbas dalam satu riwayat orang tanya dia aqtulu wa Wahai Ibn Abbas, aku nak membunuh. Kemudian aku nak bertawabat. Ibn Abbas kata, tidak boleh bertawabat. Sebagai kata riwayat ni ada peminjah. Orang kata Ibn Abbas mana boleh kata tak boleh bertawabat. No, orang bunuh 99 pun orang kata bertawabat. Ibn Abbas kata, kalau aku kata kat dia boleh bertawabat, dia pergi bunuh dulu. Tak Aku tahu dia nak bunuh orang tu. So, come on. Biar manusia balik pada agama. Urusan dia dengan Allah. Tuhan itu ghafurur rahim. Qul ya ibadi alladhina asrafu anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wahai kata pada hamba-hambaku yang kecewa dengan diri mereka, jangan berputus asa daripada Rahman Allah.